Lamenaku. Lamina Quar. Habisa. Slefenosh Panave. Glamula. Jabini Shoo. Zomba Grage. Pilpine. Gilan. Filana Narfli. Oh boy, Feza. Zamoyne. Navi. Ushtari. Furnish Shoes. Jean Q. Rangoya. Randu. Subino. Yap Yam. It's a friend. Hello, Chaba. Finagrow Yanapaz. Snoosh. Makosa. The Zero. Lamana. Shippany. Avanor. Krova. Badish. And a bear. Rue. Ebony Shoe. Krova. Zomba Grish. Grana Ura. Gilan. Watanini Fremic. Binkapa Fremic. Oh, Rubies. Woo! Jagbag! Zisamba. Feda. Inja. Navigi. Chihaba. Tunkuba Brah. Himmingship Quest. Vadi. T-Shazzle. Sun. Near. Yabby Yaguba. Kazi Panor. Hey! Zupa. Chips. Minze. Epi Ekabu. Olawate. Ground.
It's you, huh? Zoom. Yeah. Zoom. Kibby chill.